Okay, mula-mula saya nak minta maaf sebab biasanya saya shooting kat outdoor, saya memang pakai sunglass lah. Sebab saya tak tahan silau. memang waktu malam pun saya pakai, tak tahu memang tak tahan silau. Dan sekarang ni mata saya dah jadi kecil tau. So kalau video ni tak cantik, saya minta maaf yang pertama. Sebab saya lupa nak bawa cermin mata. Saya punya assistant luar ni tak ada guna betul. Dia lupa nak bawa saya punya Ray-Ban original tu kan. Harga dah RM4,000 satu. Dia tak. Dia lupa nak bawa. Okay. Uh, basically hari ni kita nak uji Cherry Hybrid System yang di mana Cherry Hybrid System ni baru dijual baru dipasang untuk dua model terbaru daripada Cherry actually model ni tujuh hari lepas baru lancar lah seperti biasa kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika boleh tekan like, boleh tekan subscribe boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia dan jangan lupa untuk me-WhatsApp saya dekat Netflix okey? WhatsApp. Okey, Secara asasnya, hari ini kita nak uji Cherry Hybrid System lah. Cherry Hybrid System ni, okay, uh, sebelum kita teruskan review kali ini, kita nak masuk kelas uh, fizik sikit. So, untuk kereta pembakaran biasa, kita ada uh, kitaran enjin uh, auto. Auto ni, kereta-kereta biasa lah. Kereta Proton, Pro2, Toyota, di mana udara dimasuk dalam enjin campur dengan petrol, kompres, power, exhaust itu untuk enjin biasa tetapi ha, ada perbezaan sikit di mana kita ada satu lagi kitaran enjin dinamakan Atkinson dalam penggunaan enjin Atkinson enjin tu bila dia nak compress valve tu dia buka sikit ha, supaya intake stroke uh, compression stroke lebih pendek berbanding dengan uh, power stroke dia nak efisien kelemahan dia enjin tak berapa power kita boleh tengok kan, enjin daripada Toyota, Honda di mana yang menggunakan Atkinson, dia tak berapa power kekurangan power tadi tu sebenarnya telah ditutup oleh motor elektrik uh, so enjin Atkinson ni dia tak boleh bersendirian, dia kena ada motor elektrik uh, tapi hari ni, specialnya hari ni kita ada satu lagi enjin yang baru enjin baru ni beroperasi dengan menggunakan kitaran enjin Miller uh, okay. bila kita sebut nama Miller ni dia secara asalnya, saya tak nak uh, saya tanya, saya tak nak explain lebih-lebih. Dia adalah enjin Atkinson yang telah dimasukkan turbo. Ha, supaya dia menghasilkan power yang cukup padu. Kekurangan kuasa tadi tu telah diatasi dengan kelebihan kuasa daripada sistem turbo. Bayangkan enjin 4 silinder 1500 cc boleh menghasilkan sekitar 143 PS. 215 Nm top daripada enjin Atkinson yang diterbukan. Malah enjin ini boleh mencapai kecekapan tenaga sehingga 44.5%. Memang power, padu, efisien. Ini teknologi baru daripada Chery. Okey, untuk sistem ni dia sebenarnya dia ada dua motor elektrik yang menghasilkan sekitar 204 PS dan 310 Nm torque. So, Cherry Hybrid System ni bila dia combine power daripada motor, daripada enjin, dia menghasilkan sekitar 279 PS dan 365 Nm torque. Bayangkan, kereta hybrid tapi dia punya figure tu almost on par dengan kereta-kereta sport. bayangkan betapa cekapnya sistem yang dihasilkan oleh Chery ni. Untuk kereta ni pula, dia ada satu kelebihan lain. Okay, kereta hybrid ni bisa bila kita bercakap dia ada dua sistem lah sama ada series hybrid ataupun parallel hybrid. Untuk Chery hybrid sistem ni, dia ada parallel dan dia ada series hybrid. Cuma kelebihan dia, dia ada plug-in hybrid. Ya, yeah, kereta ni kita boleh plug in dan kita boleh jalan dalam mode EV sepenuhnya sehingga 90 km tapi mengikut bacaan NEDC lah so mungkin figure-figure tu akan tak betul sangat ha, tapi 90 km kalau 10 tahun lepas mungkin kita kena beli kereta Continental SUV yang berharga RM400,000 harga kereta ni ini RM160,000 ini RM130,000 PHEV bang lagi fleksibel lagi padu daripada kereta elektrik Okay, kita masuk kelas fizik nombor 2. Kita cakap berkenaan dengan powertrain lah. Okay, kalau powertrain Honda, dia ada EHEV di mana dia ada satu motor elektrik dan satu clutch. Sorry, dua motor elektrik, satu clutch, satu gear. Kalau Toyota Hybrid System, dia ada power split device. Tapi untuk kereta ni, dia ada satu transmisi dinamakan sebagai dedicated hybrid transmission. Dalam dedicated hybrid transmission ni, dia ada tiga gear. Satu gear untuk satu motor, motor satu, motor dua, dua gear. Satu lagi gear dipegang oleh Ha, Jadi dia ada tiga gear mechanical. Supaya supaya bila dia beroperasi dia boleh beroperasi dalam parallel hybrid, series hybrid, PHEV ataupun dia boleh tukar in any time, split second, secara sangat smooth. Itu kelebihan yang dihasilkan oleh Cherry Super Hybrid System lah. Bayangkan, sistem ni walaupun dia nampak kompleks tapi kecekapan mekanikal untuk sistem ni dia boleh capai sehingga 98.5%. Satu tank penuh 60 liter lebih kurang kan. Dia boleh pergi sehingga 1200 km. 1200 km. Kereta elektrik mana yang boleh pergi 1200 km? Cuba tunjuk saya. Tak boleh. Dia kena ada sistem yang macam ni baru kita tahu bahawa sistem hybrid ada masa depan yang cukup terang dan cukup cerah macam saya. Untuk kereta ini juga, berbanding dengan jenama-jenama lain, dia menggunakan bateri LFP dengan saiz 18.3kWh. Sebab itu, dia sekali charge boleh pergi sehingga 90km. Dan kelebihan lain, dia ada DCFC tau. Tapi DCFC dia agak limited, 40kW untuk DCFC. Tapi, dia boleh charge daripada 30% kepada 80% dalam masa 19 minit. Contoh korang pergi highway kan, tiba-tiba ada parking kosong untuk charge. Masuk, charge! pergi kencing, pergi toilet sekejap uh, tak ada minum air uh, dah siap charge dan untuk uh, pengecasan biasa AC dia boleh terima sehingga 6.6 kWh boleh charge daripada 30% kepada 80% dalam masa lebih kurang 3 jam kalau kita nak pakai granny plug plug 3 pin pun boleh cuma ambil masa lama lah dalam lebih kurang 8.5 jam boh kereta ni memang padu lah jadi kita kena try kereta ni kan dia pergi-pergi dia nak lompat ke depan Okey, sekarang kita nak test Cherry ni dekat satu track yang di mana track ini memang meniru jalan yang ada dekat Malaysia. Ni jalan kampung lah kan. Ah ha, memang jalan kampung. Contohnya Yam ke Grid Jeli ke. Lebih kurang macam ni dia jalan dia. So saya sekarang akan cuba memandu secara normal apa yang orang Malaysia buat dengan assumption ada kereta kat kanan. So kita akan follow speed limit semua. Okey, kita akan tengok behavior masa kereta ni lah. So satu benda yang saya perasan bila saya duduk sebelah tadi Uh, betapa smoothnya kereta ini menukar dia punya mode hybrid dia so, kita tak tahu dia sama ada gerak dengan enjin ke, bateri ke, motor ke dan cara dia menghantar kuasa tu memang agak smooth uh, Okay, sekarang kita ada peluang untuk kita tekan jap 70 so, ah, uh, Tengok So saya tekan sikit je Dia terus pergi memang pergi Dan saya tak tekan habis tadi tu Mungkin saya tekan dalam 25% macam tu So, saya rasa kereta ni memang agak power dan meyakinkan lah dia punya figure-figure tu sebab saya sengah kereta walaupun dia letak figure tu top tu tinggi kadang bila kita bawa kita tak rasa macam benda tu ditranslate kepada permukaan jalan atas kertas mungkin power tapi bila kita bawa tu macam biasa je lah yang ini terasa padu jugalah dia punya power so kita break sekarang kita bagi peluang untuk kereta depan uh, okay satu lagi dia ada satu meter dekat sini kita boleh tengok dia ada energy flow kita boleh tengok kat mana energy ni bergerak sama ada kita tengah guna enjin kita guna bateri dan dekat power management ni kita boleh pilih kita nak memaksa kereta ni supaya mengecas bateri uh, tadi kami mulakan perjalanan kereta ni dengan bateri lebih kurang 23% sekarang bateri ni sekarang 25% dia menukar tenaga kinetik yang kita tak perlu uh, lebihan kuasa enjin kepada tenaga elektrik ini salah satu sistem yang agak smart ah di Malaysia. Sebab kadang-kadang kita kena ingat orang yang pakai PHB ni kadang-kadang dia malas tau. Dia malas nak charge kereta. So bila benda ni ada, dia sebenarnya menjimatkan masa kita. Kadang-kadang kalau kita terlupa, bateri kita cap in half very good. ini penting sebenarnya. Okay, ni poin kedua yang saya nak cakap pasal kereta ni. dari segi feel kereta ni, dia memang rasa planted lah. cuma kita bawa dalam keadaan awal memang kita rasa kereta ni agak meyakinkan untuk dipandu dekat Seleko. Dia punya body roll pun tak tinggi. Cuma satu benda yang kita nak komen dan ini benda ni adalah common pada kebanyakan kereta daripada China lah. Which is uh, steering dia agak rasa ringan. Cuma saya rasa sebab kami tak setting betul-betul tadi tu. Kalau kita letak dalam sport mode ke apa ke mungkin steering dia akan jadi lebih sedap dengan feedback dia jadi lebih padu lah. Satu lagi trend kuasa yang sama dipasang pada model Cherry Tigo 8 lah Tigo 8 PHEV kuasa sama, figure sama, semua sama uh, ha, cuma kali ni kita boleh rasa perbezaan kereta yang 3 row dengan yang 7 tadi uh, 2 row lah Dan ni uh, okay, memang 7 tempat duduk lah 7 tempat duduk, kereta ni definitely lagi besar daripada yang 7 entah kenapa saya rasa kereta ni bagi saya rasa lebih planted, rasa lebih kompos kalau kita nak bawa nak bawa ni berbanding dengan model yang sebelum ni. Dan kita cuba test pecutan dia. Ya, yeah, instant talk tu memang best. Kita boleh rasa dengan cepat yang kita memecut dengan cepat. Ha, sekarang kita nak corner panjat ke atas. Tengok dia punya resp, steering response macam mana. Yes. Uh, okay, uh, tadi saya komen uh, berkena dengan steering lah kan untuk kereta ni sebelum kami gerak tadi kami dah tukar steering dalam sport mode siap dan kami boleh rasa lah perubahan yang kita boleh rasa steering ni rasa agak berat sedikit berbanding dengan tetapan yang awalnya dan untuk kereta ni juga kita boleh dengar enjin tu beroperasi tapi tak adalah orang kata mengganggu cara pemanduan ataupun NVH tu mengganggu kita punya fokus kita tahu bahawa enjin motor elektrik sedang bekerja dekat ruang depan dan kita memang memandu dalam keadaan yang tenanglah. Saya rasa untuk pemanduan Indonesia, saya rasa perkara pertama yang kalau saya beli kereta ni, saya akan cuba tukar tayar yang lebih baiklah. sebab kadang-kadang jenama yang kita tak kurang kenali ni kalau kita pakai tayar dia tu Uh, dia ada maksimum grip yang kita boleh pertikaikan. Ha, Sini bila kita masuk corner dan laju, kita rasa grip tu macam tak cukup. Ha, kalau kita tukar tayar yang lebih baik, mungkin prestasi tayar tu akan menangkap cengkaman daripada enjin yang berkuasa daripada uh, Cherry 38 Pro Sorry, Cherry 38 PHEV. Okey, uh, ini sesi ujian kedua di mana kami akan cuba buat melalui skip plate pada lagi 150 50 km sejam. Ha uh, so bila dia akan simulate kita loss traction pada permukaan jalan yang licin. Uh, even permukaan jalan tu dia memang dibasahkan dengan airlah. Um, nanti kita bila akan jalan Uh, kamera akan rakam dan kita tengok macam mana reaction dia ini kali kedua yang kita orang jalan dan kami boleh rasakan memang Kigo 8 PHEV ni memang sangat sangat stabil lah. 20, 30, 40, 50Go! Oh. Ah. So, dia menguji macam mana kita menyebabkan kereta ni menjadi tak stabil tapi elektronik stability control kereta ni akan cuba stabilkan balik kereta ni. Ha, ini benda yang memang best untuk dicuba, untuk diuji pada kereta-kereta daripada China. Memang stabil lah kereta ni. Okay, sekarang kita boleh tengok dekat belakang tu, itulah yang ujian yang kita orang buat tadi. So bila kereta tu lalu atas skid plate, dia akan cuba melempar kereta tu keluar ke kiri atau kanan. Kita pun tak tahu. So apa yang cuba kita orang buat? Kita cuba stabilkan balik kereta tu. Ha, mungkin kita kena sedikit brake dan luruskan balik kereta tu ke arah tempat yang kita nak tuju. Ah ha, boleh tengok air tu keluar. Memang macam hujan lebat. Ah ha, ini macam lebih kurang hujan bulan 12 dekat Kota Baru. Ah ha, macam inilah hujan lebat dia. Okay, back to the Cherry Power Hybrid System ni. Kereta ni datang dengan waranti selama ataupun jarak perbatuan sehingga 150,000 km untuk sistem dia punya hybrid pula, bateri pula datang sehingga jaminan dia 160,000 km dan harga dia memang harga tu agak tak masuk akal lah kalau kereta Continental dulu dengan spek yang lebih kurang macam ni kita boleh expect dia harga dia almost 3 kali kan dia 400,000 itulah harga-harga PHEV yang zaman dulu mungkin jarak jalanan dia lebih kurang Hmm, tak sampai pun 90km, 70 60 macam tu je which is untuk kereta ni memang sangat bagus lah dan kita kena ingat benda ni bukannya cherry cedok daripada orang luar cherry memang belajar buat cherry hybrid super system ni bermula pada tahun 2000 lagi daripada tahun 2000 dia cuba buat enjin and then dia develop Cherry New Energy Powertrain Division pada tahun 2018 dalam division ni ada lebih kurang 800 enjinnya daripada pelbagai background ada yang datang daripada Jepun ada yang datang daripada China Automotive Technology Research Center datang daripada AVL, Magna dan juga Bosch untuk menghasilkan Cherry Hybrid System ni so kita boleh tengok bahawa China yang kita kenal pada hari ini bukanlah Cherry ataupun yang kita kenal 20 tahun lepas dia memang dah banyak belajar dan ini membuktikan bahawa orang Asia sebenarnya memang pandai memang lebih pandai daripada kebanyakan orang daripada Mat Saleh. Jalah kita tengok orang Mat Saleh tu pandai, kita pun pandai sebenarnya. Dan hari ini kompas kepandaian automotif tu telah berubah daripada Jepun kepada China. Itu hakikat yang kita kena akui pada hari ini. Sekian saja review kami berkenaan dengan Cherry uh, Cherry 7 PHEV dan Cherry 8 PHEV. Sehingga kita berjumpa lagi, boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Okay, bye-bye.